free like a bird. Oh, what? Isa po kacaw lang. Isa po kacaw lah. I just want to express my kemerdekaan. Biar Profesor Izzat tahu yang aku tak tahu nak keluar dari sini. I'm free like a bird. Ha ni kau tak kecoh tak boleh. Ha ni kalau tak kecoh tak boleh. Apa hal? Jealous. Buang kakak tua. Buang panggil aku buang kakak tua. Aku lupa malam orang tau. Whatever. So, cuti semester kita ke mana? Pergi mana? Apa aku kena balik kampung tanam jagung tu. Abah dengan Umi dah tunggu aku dengan cangkul dah. Ish, hang kata nak ikut aku. Aku dah plan cantik punya dengan sepupuku. Malaslah, duit tak ada. Ish, Mina ni sekejap nak pergi, sekejap tak. Jomlah, duit tu number two, kemahuan tu yang perlu ada. Perlu lupa ke impian kau? Impian apa? Berenang di kolam di tengah lautan. Disaksikan dengan awan biru. Cruise? Han tengok hantu ayah dah masuk dah. Jomlah, Nina. Nina, jomlah. Okay, here we go, cruise! Naik krus? Ada apa kat atas tu? Hah? Nak buat apa? Nak beranganlah, bah. Apa lagi? Tengoklah tu buat muka seposin. Nak minta tajam penuh lah tu. Dia sibuk je. Hei, apalah korang berdua ni. Baru je berapa jam. Dah nak bertekak. Okey ni, Umi. Sikit-sikit dengki. Suka cari pasal orang. Ni, ni. Hmm. Anak awak nak ikut kawan dia naik krus. Awak bagi ke? Please Umi, bagilah can kat Kak. Lagipun next month ni dia nak start praktikal kat pejabat tu. Ni pernah exam pun tak habis lagi tau. Dah nak start kerja balik. Umi apa? Kak pergi 2 hari je. Tak lama pun. Lagipun nanti Aziz teman. Oh, Aziz kot. Macam tu, bolehlah pergi. Jangan nak happy sangat. Janji jangan cuba nak buat perangai. Ha, ingat sikit, kamu tu perempuan Islam. Okey. Apa? Kakak ada 100 je. Apa nak bagi berapa? Ha, saya cakap dah kat. Eh, dia ni saja je nak bagi bank kat abah ke? Kau ni sibuk dah. Kau nak bagi kan? Satu dah tu, kakak, adik. Main minum ni. Padam muka kau. Berat lah. Baiklah. Hai, mana dia pergi ni? Tak muncul-muncul dah pukul berapa ni? Aduh. Terima kasih lah, bro. Sebaiklah. Hello, guys. Oi, kau pergi mana, ha? Menghilang je kerja kau ni. Ini mesti cari perempuan ni kat sini. Kau ni memang pantang nampak perempuan, eh? Eh, aku lapar dah. Jom makan. Itulah dia. Lapar, perempuan lapar, perempuan. Dah, dah. Jom. Engkau kalau tak dapat makan, keluar saka kau ni, kan? Jom makan. Ha, jom. Cantik tau. Eh, bilalah nak insaf kau ni. Thank you.
Kata Dr. Zee nak chill. Entahlah. Masih terbayang je muka dia. Dahlah, janganlah macam ni. We need to get away from all this. Sampai bila anak nak macam ni? Lawa lah tempat ni. Ya Allah, cantiknya. Aku tak sabar nak ambil gambar. Nak bagi tahu orang kampung yang aku ada tekrar. Meriah. Biasa. Okay, Sophie. Sophie. Kecoh macam kampung. Dia mengata gitu? Tak pergi kat dia. Weh, nak pergi pun nak lift belah sana. Jom. Tunggulah kita selfie lah dulu. Tolong ambil kan? Amboi, Cik Kok sayang. Oi. Kalau Hang suruh aku ambil gambar Hang, tu bukan selfie. Tu selfish, Hang tahu tak? Yang apa nak selfie-selfie lah. Aku nak pergi tukar baju. Aku nak pergi swing. Weh, Nino tu. Dah kena. Jom. Ish. Oi. Kau okey tak ni? Kau fikir apa kau? Ha? Tak. Tadi kan kita tengok awet-awet dekat swimming pool tu kan? So, I was thinking, kalaulah boleh bawa Alik seorang kat rumah, kan bagus? Hai, ada hati nak berbini. Ni, dah bersedia ke belum? Ha? Tak. Sebenarnya, bila bercakap tentang perempuan, awet, tak semestinya kita buat bini tau. Habis tu? Kita boleh carikan dia chef. Boleh carikan bibi. Amboi kau bibi. Bibi nak cantik-cantik. Okey. Syahir, satu benda yang aku kena tahu. Bila wife kita tak ada, pergi kerja, kalau dah kahwin lah. So, siapa yang akan temankan kita? Bibi. So, kita kena cari bibi yang cantik-cantik. Kalau boleh, Miss Russian ke? Tak kau. Bibi kau nak teman kat mana? Eh, rosak kau ni. Aduh, buang lebih ni. Weh, kiri kanan laut weh. Ya Allah, cantiknya. Masya Allah. Bibi, pantai. Pun! Pun! Weh, aku nak pergi swim. Cantiknya. Weh, cepatlah. So nice! Weh, cepatlah! Korang tak berhabislah nak selfie. Nina, setlah. Hang kalutlah. Kami tak puas lagi selfie lah. Selfie. Tadi kan ada janji dengan aku nak pergi swim sama-sama. Ni kejap lagi nak kena teman korang jalan-jalan dalam kuz pula. Dah, jom. Wow, selfie pun! Weh, aku terkejut lah. Excuse ma'am, you are not allowed to enter the pool without swimming a try. Why? This is the rules of the swimming pool, ma'am. No, I want to jump. No, ma'am, it's not allowed. Okey. Ni, abang dah siap dah? Nak pergi klinik ke? Ya. Sah. Dahlah tu. Tak elok. Termenung macam ni. Kurung macam ni. Listen, why not you keluar? Jumpa kawan-kawan, pergi shopping, jogging ke apa-apa lah. Asalkan jangan berkurung macam ni, tak elok. Saya bukan apa, bang. Tertanya-tanya.
salah kita ke sampai jadi macam ni? Maksud awak? Yalah. Mungkin kita salah didik anak kita. Sampai Hani pun mati dengan cara macam tu. Tapi kita dah buat yang terbaik, Zah. Dan semua ini takdir. Kita tak boleh lawan takdir. Kalau kita kesal, maknanya kita tidak reda. Tak boleh buat macam tu. Yang penting sekarang, banyak-banyak istighfar, sabar. Okey? Okey, apa kata kalau kita pergi holiday? Di mana-mana saja. Saya boleh cuti sebulan. So, you plan. Mana-mana saja you pergi, I ikut saja. Okay? And consider this as our fifth honeymoon. Let me think first. Okay. Just consider confirm lah ni. Sungguhlah. Hang datang hang nak mandi pun. Pasal pun hang tak bawa baju mandi, sayang oi. Ni, tak apalah. You pergi berdiri tepi pool tu, I ambil gambar you, you post lah dalam Instagram ke Facebook ke, sama je kan? Weh, aku datang sini bukan takkan ambil gambar masuk dalam Instagram ke Facebook eh. Aku datang sebab aku nak menikmati ni swimming pool kat dalam cruise ni. Weh, tak sia-sia jelah kalau aku datang tak tengok je. Ambil gambar tapi tak payah. Dah lah, malas aku nak dengar. Nak mandi tapi tak bawa baju. Nak masuk cruise. Ingat. Jom. Lina, haluk sini elok-elok. Aku nak ikut Wanda. Weh, aku nak swim! Oh, kat ni, pergilah. Lah, Hana. Tadi kata nak tukar baju. Asal nak tukar baju lagi ni? Alah. Jom lah pergi jalan-jalan kat cruise. Tengok-tengok. Dahlah tu, Hana. Hani dah meninggal lama dah. We have to get over this. Tu hari janji nak have fun kan kat cruise kan? Macam mana nak have fun? I miss her so much. Okay, I tell you what. Jom kita cakap Johan, kita pergi makan nak. Jom. I call him, eh? I call him here, eh? Tak payahlah. Keluar je lah. Okay? Mami? Ada kakak telefon. Dah selamat sampai ke dia? Tak ada pula. Tapi dah lah kot. Hei, dah banyak kali saya pesan suruh telefon. Lupa juga. Abang ni kan kapal tu tengah-tengah laut tu, bang. Mungkin tak ada lain kot. Si Nurul dengan Aziz tu bukan boleh diharap sangat jaga kakak. Habis tu nak harapkan siapa jaga kakak? Nak suruh teman lelaki dia?
jangan haraplah bang. Awak bukan tak tahu. Si kakak kita tu suka air. Jadi-jadilah dia main air. Bahaya nanti. Dahlah bang, tak payah nak pergi pembukaan lah. Jom masuk. Hello, bang. Ya, kak lama dah sampai sini. Alah, kat sini kejap ada, kejap tak ada. Best tu view kat sini, kan? Dapat lagu pula macam ni. Tak, yang kau ni nak buka kasut kenapa? Bro, aku tengok engkau kan daripada tadi lah, ada usia awet tu. Nak cakap niat je, pergilah tegur. Ha? Barulah gentleman sikit. Guys, kita kalau nak tackle awet, ada sedikit. Apa tu? Drama lah pula. Itulah cara dia. Jadi hero. Eh, kau ni ambil suatan ni. Saya cuma nak tolong awak je kalau awak lemas macam mana. Tapi lah pegang-pegang. Bukan dia kenal pun. Eh, tak malu. Handphone! Pergi mana? Handphone! Tak apa, duduk sini. Jumpa tak? Your phone. Oh, thank you. By the way, I'm Johan and you are? Pergilah salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, info masuk air! Cik, boleh kami tahu apa yang berlaku? Sorry, Cik. Eh, apa tu? Eh. Lah, kenapa pula? Jom. Eh, masalah ni. Cik, sebenarnya tindakan Cik berdua ni boleh mengganggu gas-gas kami yang lain, Cik. Boleh ikut saya ke pejabat? Kenapa nak ikut pejabat pula? Cik, sebenarnya dia terjatuh dan saya terjun untuk selamatkan dia. Kalau dia lemas macam mana? Cik, adalah lebih baik kita settlekan di pejabat, Cik. Cik, macam ni. Kita orang pun gas kat sini bukannya orang luar. Tapi, Cik. Pakcik, relax eh. Kita orang tak saman. Okey? Ha. Macam inilah. Boleh tak saya dengan dia pergi tukar baju? Dia demam payah tau. Jom. Cik. Tadi ada staff saya bagi tahu yang cik ni tadi cuba nak masuk kawasan pool tanpa berpakaian yang sesuai. Betul ke? None of your business. Cik. Macam inilah, saya betul-betul minta maaf. Apa yang jadi tadi, accident. Saya rasa kita settle kat sini je. Sebab inilah, nanti demam payah pula. Salam, Cik. Baiklah, Cik. Ya, so, jangan buat lagi, Cik. Ya. Terima kasih, Cik. Terima kasih, Pakcik. Sekarang ni, awak pergi tukar baju dulu. Senyap, jangan cakap apa-apa. Saya nak pergi cik kawan saya. Kejap! Awak pergi selamatkan diri awak dulu. Lepas tu nak cik kawan awak, nak bersusun satu kapal pun tak apa, okey? Saya. Awak juga, awak ni buah asal aku tak selamatkan dia tadi. Sebab itu bukan rezeki kau, rezeki aku. Tapi itulah, garang. Garang apa bendanya? Aku tengok dia comel je tu. Guys, jap. Dengar tak? Apa? Cik selam. Hai. So, macam mana? Awak. Hui, sejuk ke? Sejuk. Aku tak tanya kau, aku tanya dia lah. Hai, membengkak boleh tak? Mana aku dah cakap? Garang. Apa kau cakap? Kau mengataku. Yes, no. No. Saya cuma cakap apa yang saya nampak dari segi luaran dan memang awak garang pun. By the way, ini kawan-kawan saya. Razik, Syahir. Hi. Hello. Kisah. Kau jangan lebih eh. Lama sabar kau. Bro, aku caw dulu lah apa-apa yang teruja eh. Ladies first. Sejuk kan? Weh,
Aku rasa tak sedap hatilah. Kita kena pergi tengok juga Nina ni. Alah, dia selamatlah dekat pool tu. Ha, rasa cruise ni macam rumah. Tak ada apa-apalah. Dia pandailah tu jaga diri sendiri. Weh, kalau dia kena culik macam mana? Kau ni dah kenapa? Siapa nak menculik dalam cruise ni? Weh, aku rasa tak sedap hati sungguh ni. Jom, kita kena pergi tengok dia juga. Sama je lah kau ni. Jom, jom, jom. Okay. Let's start over again. My name is Johan. And awak? Not important. Okay, Miss Not Important. Jom, keringkan baju awak dekat bilik saya. Ha, kan aku dah kata dekat hang, hang tak percaya. Tengok dia mana ada kat sini. Mulut tu jangan cabut sangat. Habis tu kita nak buat apa lah ni? Kita report beli mah. Alah, kita carilah dia dulu. Aku rasa lagi cari banyak mandi tu. Betul juga cakap hang. Ha, jom kita tengok kat sana. Hello? Hello, miss. Miss, where's the ladies room? Are you a guest? Darling. Darling? You can do your stuff in our room. She's my wife. No, pregnant. I'm sorry. Come on. Jom. Mana Nina ni? Tengok dekat pool tak ada tadi. Aku rasa lah dia dah pergi masuk bilik ni. Jom kita pergi cari dia kat bilik. Lepas. Awak ni ganang macam jantan tau tak? Saya nak tolong awak diam ikut je. Kau tak malu pegang tangan nak orang, ha? Lepas. Masuk. Tak nak. Masuk. Tak nak. Masuk. Tak naklah. Fine. Weh, sakitlah. Lepaslah. Kau ni kenapa? Apa kau bawa aku masuk bilik kau ni? Apa niat kau, ha? Saya cuma nak tolong awak aje. Tolong? Eh, aku tak minta pun pertolongan kau. Awak tu tak ngok tu apa? Ngok tu adalah awak. Kalau tak ada saya, siapa yang nak selamatkan awak? Jadi, tak payah bising-bising, okey? Nah, tukar baju. Kau bagi aku towel je. Ini bukan towel, ini bathrobe. Lagipun, awak ada baju lain ke dalam bilik ni? Memanglah aku tak ada baju kat dalam ni. Baju aku dalam bilik, tapi aku tak tahu mana kawan aku pergi. Kau ni pun. Kalau macam tu, tunggu je kat sini. Sampai awak kering. Okay? Ya, adab kau ni, Ken. Nina? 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 Weh, dia tak ada pun dalam bilik. Macam mana ni? Alah, Nina ni. Bagaimana tak beritahu? Menyesakan je. Habis tu macam mana lah ni? Aku sungguh lah weh. Johan tidur ke? Johan? Johan? Who are you? Who are you? Johan. Mhm. Weh, ada orang cari kau. Apa? Buka lah pintu ni, ada perempuan rambut dia macam tepung kelapa cari kau. Mana? Tutup pintu, Sal. Tak kenal. Macam busuklah kau ni. Tanti, sorry tadi mandi. Mandi. Hana mana? Hana ada kat salon. Ni nanti nak kasih. Minta 3 kan tiket untuk malam ni? Ya. Tadi tu siapa?
friend. Aunty, jangan beritahu Hana tau. Kau ni naughty lah. Aunty? Tepung kelapa tu aunty dia. Pus. Please. Okay. The secret is safe with me. Thank you. Weh Wanda, habislah aku. Kalaulah mak pak Nina tahu dia hilang. Masak aku, teruk aku nak kerja ni. Aku duk nampak dah. Pergi mana? Itulah aku kata dekat Hang. Dia kena culik. Hang tak mau percaya cakap aku. Kau ni kan mengarut, faham tak? Siapa nak culik dia tu? Eh, nanti dia baliklah tu. Habis tu dia pergi mana? Wah, saya keluar kejap. Jangan pergi mana-mana. Siapa pula masuk? Belah macam tu je. I don't care. Oh, this is my room. Seronoknya jadi orang kaya. Rempuknya. Tak lihat kau tidur sini. I'm back. Dek, kau tengok umpan ni. Cantik kan? Cutting badan dia cantik, rambut dia cantik. Kau nak jadi macam dia lah. Berangan tak habis. Kau tengok dah betul-betul. Ada iras akak kot kau nak. Tengok. Alah, sebijiknya. Dekat siku tu sebijik. Kalau akak tak tegur, tak perasan tau. Kau ni aku siku korang. Kau jealous kan? Dapatkan akak cantik. Kak, tolonglah sedar diri sikit. Akak kau perempuan ni macam layak bumi lah, tak sama langsung. Kau cemburu sebab kau anak tiri. Tak apa. Kau macam tu. Alamak aku je lah cakap. Kak suka dia ni. Tak sama. Okay, fine. Cantik baju ni. Ya Allah, bersepahnya Kak. Buat apa ni? Kak tengah pilih baju nak pergi kerja ni. Takkan nak pakai baju zaman kolej? Kalau you pakai baju, janganlah sampai kapal pecah jadi bilik ni. Cik Lelok tak boleh ke? Kau ni tak payah berdrama sangat boleh tak? Pusing duduk sini. Bersepahlah nak tidur macam mana ni? Eh, awal lagi lah. Tak payah sibuk nak tidur ni. Tolong akak cari baju. Baju akak semua spesin je kot. Pakai je lah apa-apa pun. Akak kau ni bakal jadi engineer. So dia kenalah jaga penampilan dia. Mana tahu lepas praktikal ni terus dia orang ambil akak kerja kat situ. Hei, tolonglah akak. Jangan berangan sangat boleh tak? Akak pakai macam mana pun macam tu juga rupa. Tak ada beza. Fashion akak bukan cantik sangat pun sebenarnya. Kau ni kan mulut kau. Kau tak payah tidur sini malam ni. Tak nak nak. Bersepahlah. Ambil ni, ambil ni, ambil ni. Letaklah nama dia. Kau kembal lah. Kau akan pergi. Tengok apa tu, Abah?
Ni ha. Peru dengan Ecuador. Dari tadi satu-satu. Tak balas-balas pun. Bah. Ha. Kakak nak beli baju untuk kerja ni. Baju yang kakak pakai selalu tu mana? Itu baju biasa budak-budak. Akak nak pakai baju yang nampak pro sikit. Kakak, bukan fashion yang orang nak tengok. Ha? Hasil kerjanya nanti yang orang nak nilaikan. Abah, you malah dia akan tengok skill. Tapi sebelum dia tengok kerja kakak, dia akan tengok penampilan kakak dulu. Ha, abah pun tak nak orang panggil anak abah ni selenga kan? Ha, jadi abah janganlah kedekut duit, janganlah jadi tak hidung masin. Amboi, amboi, amboi budak ni. Ha? Pandai dia corner kat kita balik. Selama ini, bukan abah ke yang bagi kamu duit untuk makan dan pakai kakak? Bukan kakak kata, orang lain kata. Abah kedekut kalau abah tak nak keluarkan duit untuk kakak. Esok kakak pergi beli baju, eh? Abah, esok kakak kaya, kakak janji kakak akan spend apa saja untuk abah. Abah nak krim bagi lentik sampai ke atas pun kakak akan beli. Kakak janji. Apa saja untuk abah. Budak ni. Weh, acik kaya. Weh, jom tengok aku pergi shopping. Ish, kau ni terkejutlah orang. Weh, ada orang kat situ. Weh, jom tengok aku pergi shopping. Aku nak beli baju kerja. Aku tak boleh ikut kau shopping sebab aku dah janji dengan Ida aku dengan dia. Aku dengan Ida siapa lagi penting sekarang ni? Aku kan? Aziz, jomlah teman. Aku tak boleh. Aku ni teman Wanda. Wanda, please. Tapi kita orang dah janji dengan Ida. Kalau tak jadi, kan apa pula dia kata, kan? Permisi ni aku call dia. Okey, tak apa. Kalau kau nak kita orang teman kau shopping, kau kena cerita dulu apa yang terjadi kat kerusi hari itu. Weh, kan aku dah cerita semua. Alah, Lina, kau cover depan Nurul, kan? Takkan dia panggil tahu apa kau nak cover. Ceritalah. Apa benda yang aku cover? Takkanlah tak ada apa-apa jadi bila korang berdua-duaan dalam bilik hotel tu. I mean, Mama tu handsome kot. Oh my god, kau tak percaya kat aku kan? Kau boleh tuduh aku macam tu kan? Eh, kau fikir kawan kau ni apa, ha? Tak adalah, aku memang tak bajing kau nak masuk bilik dia. Tapi apa yang terjadi sebenarnya? Okay, fine. Tak percaya kat aku, tak apa. Alah, merajuk pula dia ni. Nina. Unbelievable. Kenapa monyok ni? Semenjak balik cuti ada asyik monyok je. What happened? Nothing. Tak ada apa pun. Tak payah nak menipu lah. Mesti ada something jadi. Apa dia? Kan ada cakap tak ada apa-apa. Jangan sibuk boleh tak? Gegel. Hi guys, sorry lambat. Start the meeting. So, Hana, how are you? Good. Nia, best friend you ni yang tak berapa bagus sikit. Why? Ada masalah? Sejak balik holiday, asyik monyok je. Orang tanya cakap tak ada apa. Macam orang buta. Oh, masa tu... What? What happen? Leher saya sakit dah. Dia sampai ke bawah kat sini. No, kesian. Baiklah. Mungkin tak? Better? Oh, okay, okay. Oh, okay, okay, okay. Better? Huh? Yes. Oh, memang sedap juga. Okay. Apa dia hang dok skodeng? Tu. Aku tengok lelaki tu macam biasa tengok tapi kat mana tak tahu. Siapa hang ni? Tu hak dalam kereta tu, dapi lah boy. Macam kenal sangat lah. Hang ni semua kenal. Elok masuk politik hang ni tak? Politik pula. Pelik aku cakap bini. Jom. Ha.
Jangan kau cuba untuk dekati. Kenal duniamu, kenal aku. Jangan kau cuba untuk mendekatinya. Kerana aku, kerana aku cemburu. Tak mau beli baju blouse tu. Cantik kan tau tak? Murah pula tu. Cantik tu hang. Macam makcik-makcik. Siapa jadi kan aku macam? Apa pula makcik-makcik? Fashion tu lah ni duk tengah trending. Hang tak tahu ke? Trending kat Chang Lun. Ni aku berhati apa aku dapat ni. Dah lecet cantik. Stylo. Eh, jom pergi minum. Hang belanja. Memanglah aku belanja. Dah aku yang ajak hang ni pun. Tu bagus sayang kat hang. Weh. Nak tukar sayang buat akulah. Haa, hak tu aku setuju. Puan kata hambo colour sikit, baru sempoi. Colour no? Cantik ke cantik? Cantik, jom, jom. Cukup orang. Adik. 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 Dah siap. Nurul! Apa aku? Awak jadi lagu ni. Studio Pre 3 kat sini? Yes. Nama siapa? Nia Aluna binti Najib. Nina, you owe me one explanation. I owe you nothing, Hakim. Okey, tak apa. Kali ini saya takkan lepaskan you. Really? Ya. Yeah. Sayang, kenalkan kawan lama saya, Hakim. Baju perempuan?